Penggunaan pas perjalanan tanpa had My100 dan My50 sejak 1 Disember tahun lalu nyata menjimatkan perbelanjaan pengguna. Gembira dengan kemudahan itu, kebanyakan pengguna menyifatkan lebihan wang yang dimiliki memberi peluang kepada mereka menggunakan pengangkutan awam dengan lebih kerap atau membeli barangan keperluan selain menabung untuk masa depan. Ikuti laporan wartawan di Lailah Kadir. Terima kasih. Jimat dan mudah, pas eksklusif inisiatif kerajaan ini menggalakkan masyarakat menggunakan perkhidmatan pengangkutan awam. Ia bukan sahaja dapat mengurangkan perbelanjaan seharian, malah juga dapat mengurangkan kesesakan terutama di pusat bandar Kuala Lumpur ini. Hasil tinjauan kami, kebanyakan pengguna yang menggunakan pengangkutan awam untuk ke tempat kerja menggunakan lebih daripada 2 pertukaran stesen sebelum tiba ke destinasi. Dengan pas My100 dan My50, ia memberi peluang kepada mereka menggunakan pengangkutan awam tanpa had dengan hanya membayar harga tetap setiap bulan. Selalu saya pergi ke Sentul to KL Central untuk kerja, but then at the same time I also go for gym. So sometimes I need to like you know have like extra charges on that, right? So if I do by calculation, right, RM100 RM100 will be like you know quite a efficient way for me to travel lah. Bagi salah seorang pengguna iaitu Wong Chong Hun, perbelanjaannya untuk pengangkutan yang mencecah RM350 sebulan sebelum ini dapat dijimatkan hampir separuh dengan penggunaan pas My100. Simpan di bank tu macam mana banyak boleh pola 150 boleh banyak. Bagus bagi rakyat yang selalu naik itu LRT semua tu memang banyak bayar. Bagi Farina Badli pula, pas My100 dan My50 satu kelebihan kepada rakyat Malaysia. Beliau yang sebelum ini membelanjakan RM190 sebulan untuk menaiki pengangkutan awam, kini punya lebihan RM90 yang boleh digunakan untuk perbelanjaan seharian. RM60 tu buat beli-beli makan. Sama ni pun memang pakai dengan touch and go lah. Tapi RM160 ini first of course jimat dan kita sebagai rakyat Malaysia dapat kelebihan lah berbanding pada bukan non-Malaysian. Melalui penggunaan pas My100, pengguna boleh menikmati semua perkhidmatan rail dan bas Rapid KL termasuk MRT, LRT, monorail, transit aliran bas BRT Sunway, bas Rapid KL dan bas pengantara MRT tanpa had dalam tempoh 30 hari dengan bayaran RM100. Pas My50 pula membolehkan penumpang menaiki semua bas Rapid KL dan bas pengantara MRT tanpa had sepanjang 30 hari dengan bayaran cuma RM50. Di Lailah Kadir, RTM.